Aku try, aku hantar, aku try hantar. Tengok boleh. Santai boleh. Jurung West pun. Oh, jauh lah. Gol nanti. Nanti gol, nampak. For you nanti. Nampak. Baiklah. Nampak, kan nampak tak? Depak. Nanti cakap apa depak. Lama aku suka kau lama. Lama tu, long show lagi tu mami je, sah. Baik. Dah save. Aku save 5 minit eh. Kita nak tengok yang